Hey yo, what up guys? Welcome back to another episode from Zero to Hero. Sekarang ni dah masuk ke episode ke-19. Buat korang yang tak tahu apa maksud from Zero to Hero ni, saya masa account kena ban hari tu, saya buat account baru. Lepas tu account ni yang saya tengah masuk ni, login ni, account ni saya jadi free player. Saya tak akan top up langsung. Saya akan dapatkan coin daripada event-event Konami untuk spin dan dapatkan player yang padu-padu untuk masuk ke team saya daripada player biasa. Kalau korang nak layan from Zero to Hero ni, korang boleh pergi dekat saya punya channel YouTube. Saya dah buat playlist daripada episod 1 sampailah episod sekarang. Jadi sekarang ni episod ke-19. Ramai juga yang suruh saya buat pasal From Zero to Hero ni, tapi tak apa, saya akan buat juga. Tapi tak tahu kalau ada free time baru saya buat untuk episod ni, sebab saya agak busy sikit. Tapi ramai request, saya akan buat. Okay, jadi siapa-siapa yang jadi free player macam saya, untuk account ni lah, untuk account ni, yang account lagi satu memang saya top up untuk spin epic ke ataupun POTW ke. Kalau macam korang yang free player, korang boleh macam ni lah cara permainan korang untuk build korang punya team daripada kosong sampailah dapat player yang padu-padu. Okay, contoh macam team yang saya tengah pakai sekarang, tengok game plan saya pun agak lupa player apa yang ada dalam ni. Okay, saya ada, inilah team from Zero to Hero saya. Saya dapat Bruno Fernandes, lepas tu hari tu dapat yang Mbappe CF ni, tapi saya letak dekat LWF sebab CF kita ada Simone. Okay, ini pun dah bertukar sikit daripada player-player biasa ke player-player yang saya nak lah. Bukan saya nak sangat, player yang statistik dia more better lah daripada base player. Korang nampak dekat sini, bawah-bawah ni semua base player. Saya start dengan player bawah-bawah tu dulu. Nampak tu, dia ada Lord Karius dekat sini. Lepas tu ada si Dante. Okay, sekarang ni saya dah tak guna diorang dah. Saya just focus player yang baru yang saya dapat. Okay, ini pula untuk substitute. Nampak still ada Pepe dekat situ. Lepas tu goalkeeper Buffon. Saya pakai Buffon, cok. Okay, disebabkan semalam dalam kita dapat coin. Wow, ada 100 kat sini. Saya sampai tak perasan ada 100 coin. Okay, semalam dapat free coin daripada Konami. Okay, kita claim dulu, receive all. Alright, kita dah ada 400. 400 ni saya akan spin POTW. Tengok sikit dekat mission. Kadang-kadang dekat sini korang boleh claim lah apa-apa yang diorang bagi kan. Okay, dapat 4000 trainer. Saya rasa dekat account ni trainer banyak rasanya. Tak tahulah kalau saya dah ada terguna ke apa kan. Okay, kat kontrak ni ada 4. Serius lah 4? Apa lagi yang saya belum spin? Okay, oh, okay, worldwide. Iconic lama Konami bagi free je dekat korang. Kat situ ada 2 kali spin. Lepas tu dekat Germany Great Captain boleh sekali spin, itu ikut luck. 10% je akan dapat epic. Lepas tu yang lain tu semuanya 3 star player confirm. Okay, saya nak cari, mungkin saya akan spin 2 dekat International Cup. Lepas tu lagi satu Amazing Attacker, sebab saya target Lewandowski dekat sini. Dia seorang je ke CF dekat Amazing Attacker ni? Okay, Son boleh main CF. Joao Felix SS. Okay, oh, ada Enesri. Enesri pun nice juga. Saya ada 400. Okay, saya akan spin 2 dekat Amazing Attacker, lagi 2 dekat International Cup. Okay, sebelum tu kita akan spin Legendary free daripada Konami. Okay, saya Del Piero, welcome to my team. Okay, ada lagi satu. Kita spin lagi. Macam ni lah kau jadi free player. Konami bagi free, kita rasa happy tau. Kita rasa happy nak spin. Lagi-lagi dapat coin. Tapi kalau pengguna bijak, coin tu dia akan spin dekat, dapat given pula. Macam ni korang tak happy. Tapi tak apa, saya nak tukar dia dengan Buffon. Apa saya cakap tadi? Benda-benda free macam ni lah yang buat korang happy kan. Okay, given dah dapat. Okay, lepas tu Great Captain ni kita try like je. Come on, account tanpa top up, tolonglah Konami bagi saya Beckham Bauer. Walaupun account first saya tak dapat Beckham Bauer, hanya dapat Matthaus. Dia bagi iconic warna putih. Warna putih kita tengok 3 star confirm. Percaya cakap saya, English League 3 star, dia akan start dengan 3 star dulu. Jarang lah saya nak spin terus dapat epic ni. Okay, dapat Bella Kocap. Oi, Bella Kocap, baik nama dia. Okay, so kalau korang pandai, kalau nak jadi free player, 100 coin je korang akan spend untuk epic card ni. Sebab nak dapat epic card ni 10% sahaja. Lepas tu yang lain tu 3 star. Tapi kalau luck korang sampai, memang terus dapat epic card. Kalau korang nak player yang sedap terus, korang dapat coin free, korang just spin dekat POTW ataupun benda-benda baru yang Konami letak kat sini, macam Amazing Attacker, Japan, lepas tu Amerika ni. Dekat France pun ada lagi satu. Benda ni kita ambil barang free, mat. Siapa tak nak? Tengok siapa lagi yang saya belum dapat dekat sini. Mbappe saya dah dapat, Ben Yedder saya dah dapat, Rabiot saya dah dapat, keeper Mike Nan saya rasa dah dapat. Tengok sikit. Oi,
baru cakap pasal Mike Nan. Saya ni memang kena, apa ni, melekat dengan goalkeeper je tau. PPOTW pun banyak keeper saya dapat. Okay, lagi satu kat sini ada Itali punya. Tapi saya tak nak, saya nak spin dekat POTW 2. Lepas tu Amazing Attacker 2. Okay, kita start dengan POTW dulu. Saya target Di Maria, Di Maria. Kalau boleh Di Maria lah. Tolonglah Konami, bagi saya Di Maria, cukup buat saya happy. Okay, tengok sikit 5 star. Naklah player 5 star kan. 5 star. Okay, kita tengok kita dapat siapa. What's wrong with you, bro? What the hell? You tripping, bro? You tripping? Dapat si goalkeeper. Kau nampak saya cakap pasal Enesri. Wow, CF daripada Morocco yang kalahkan Portugal saya. Bukan Portugal saya, saya face Ronaldo. Tapi dekat World Cup tu saya pilih Spain. Tapi saya dah tahu dah, Spain memang tak boleh pergi jauh dengan player-player yang sekarang ni. Lagi satu, dari CF ke saya nak try dapatkan Alvarez. Saya rasa saya nak try dapatkan Alvarez. Okay, coin saya dah pun habis. Daripada 400 tu dah habis. Sekarang ni saya nak masukkan player-player yang baru saya dapat ni dekat team saya. Okay, tengok sikit player yang saya baru dapat tadi. Kita order of signing. Okay, penyerang Simuan boleh stay back. Kita bagi masuk Enesri dulu kat depan ni. Lepas tu DM. Oh, Modric ni DMF. DMF saya tengah sedap pakai Barrios ni. Takpelah, Barrios kita nak tukar kad dia. Kita pakai yang ni. Okay, goalkeeper Martinez kita masukkan dekat Buffon ni. Lepas tu kita akan try Martinez juga. Lepas tu kita pakai Di Maria. Di Maria, Mbappe. Mbappe, Di Maria. Nak tukar siapa ya? Valverde, Bale, Teddy, Tonali. Kita tukar Pepe lah. Tonali, dia boleh main CB ke? Tonali tak boleh main CB. Tapi tak apa, kalau CB saya merah, saya biar je main. Yang penting kita akan masukkan Di Maria dulu dekat sini. Okay, Di Maria pergi 98. Lepas tu Modric pergi 96. Saya nak maxkan si Enesri ni dulu. Harap-harap lah trainer ada. Kalau tak ada picah mic, kan banyak lah tu. Okay, habiskan. Oh, lampau banyak. 28, tambah ni sikit. Okay, dah nak habis. Okay, kita pun kena berjimat cemat juga dengan trainer ni. Kalau macam ni saya gunakan 1000. Okay, lagi satu. Okay, nice. Enesri dia max pergi berapa? Kita auto allocate je. 56, banyak tu. Okay, kita auto allocate 94. Kita try buang satu. Kita try buang mana yang biar rating dia tak turun. Lepas tu lagi satu tu kita tambahkan dekat team playstyle. Okay, dekat dribbling. Yang ni dribbling eh. Eh, ni finishing. Finishing atas. Kalau yang ni, okay, yang ni turun. Yang ni pun turun. Yang ni, okay, area strength. Saya nak area strength. Okay, kita turunkan satu dekat sini. Gambar cone ni. Proceed. Lepas tu saya naikkan team playstyle satu. Okay, kat sini saya main position game. Kita naikkan position game 99. Kita tengok Enesri kita berapa. Okay, Enesri 96. Okay, mantap. Lepas tu playing style 99. Okay, kita gas terus main division. Okay, account ni saya, semenjak division baru tu saya tak sentuh langsung. Okay, kita masuk division 8. Okay lah, boleh lah. Dapat trainer je dengan GP RM10 je. Apa, kita 2 match terus. Let's go. Okay, tengok saya akan berjumpa dengan division berapa. Division 9. Siapa benda dia punya nama tadi. Cece. Okay, Rabiot tidur. Kita boleh masukkan CMF. Okay, Valverde ni boleh main CMF. Tengok team dia. Okay, saya rasa dia pun free player juga. Dia punya CB, Maguire dengan Marquinhos. Let's go. Player saya dah bertukar sikit-sikit dah, daripada player base sampai ke player POTW. Tapi itulah, kalau update ke next version pula, player ni dia akan jadi carryover . Macam mana PES 2021 buat dekat korang, macam itulah dia akan jadi dekat next season. Mak, baju lebih kurang. Dia punya colour putih, saya punya hijau tapi putih banyak juga. Okay, di blind. Sini, dah salah passing dah tu. Oi, Nesri. Okay, Di Maria, relax. Silap baju lah saya pilih. Mantap Modric. Modric DMF lain macam. Terus ke Bruno Fernandes. Okay, Pavard. Ke Valverde. Di Maria ke tu? Okay, Di Maria. Nice. Try score pakai Di Maria. Girl. Ya. Lupa, Di Maria kaki kiri, bukan kaki kanan. Aduh. Di Maria kaki kanan. Kaki kiri, bukan kaki kanan. Okay, tanduk. Bagot. Oh, player Indonesia baru saya ingat. Okay, santai. Kita ada GG. Tak nampak lah player saya.
Jap, saya buka mata sikit. Kita buka Sharingan. Okay, nice. Okay, kena Iniesta. Di Maria, try speed dia. Ya Allah, tergolek. Memanglah ada skill gamemanship, tapi janganlah jatuh macam tu. Jatuh kat kotak penalti tak apa. Dia tackle kenapa tu? Okay, Nesri. Alright, Di Maria sembai lari. Okay, Blin, bagi sana. Okay, dapat Di Maria. Okay, Nesri. Penalti. Macam mana boleh dapat penalti? Jody Alba dia tackle saya punya Nesri. Saya nak bagi skor siapa ya? Di Maria ke Nesri ya? Iniesta jangan ambil. Kita bagi Di Maria lah, Di Maria. Tadi silap pula saya pakai dia. Okay, Di Maria confirm goal lah ni. Kita bagi kanan. Kuat sikit, shoot. Pop. Nope. Ui, dia tepis. Anjay. Dia tepis. Saya memang tak reti ambil ni lah penalti. Okay, sini. Balbada. Di Maria. Balas balik Di Maria. Aduh, tak dapat pula. Okay, Bagot. Tanduk. Ke Pavard. Sini. Okay, Balbada. Ke Di Maria sana. Okay. Alah, tak jadi pula dash tu. Iniesta. Nice. Aduh, dah kelang kabut dah saya main. Blin. Ai, salah dia. Unstoppable. Kejar. Nice, Blin. Ui, bola tak keluar. Sini. Bagi tengah sini. Okay. Alright, Bruno Fernandes, speed. Speed. Tolak lagi. Okay, Nesri. Tanduk. Nesri. Tanduk apa tu Nesri? Bruno Fernandes tak nak passing dekat dia sebab dia yang kalahkan Portugal. Okay, Blin. Insert Iniesta. Okay, Nesri. Nesri. Stunning Nesri. Itu dia goal daripada Nesri. Dia kaki kiri ke? Okay, celebration dia biasa. Satu goal yang baik daripada Nesri. Sekarang ni saya nak try score ni lah. Di Maria. Okay, apa-apa dia. Oh, Son Heung-min. Bagot, nice. Okay, Di Maria prolific winger. Aduh, kuat pula dah dia passing. Okay, kejar. Alright, 1-0 untuk first half. Di Maria, kalau Di Maria, jap, saya nak try tukar dia dekat apa ni? Dekat Bruno Fernandes ni. Fernandes boleh main sana ke? 88 tak boleh. Kita masukkan si Tadic ni. So Di Maria kaki kiri, kita try curl dia. Sebab dia ada long range curl dia, tak silap saya. Okay, second half. Mbaba membawa bola. Hello. Okay. Stop. Iniesta ambil bola tu. Mantap lah Iniesta. Di Maria. Relax. Jatuh pula lah Di Maria saya. Di Maria. Mana Di Maria? Mana Di Maria? Oh, itu dia. Okay, Di Maria. Ya Allah, tergolek lagi. Memang teruk cara dia gunakan gamemanship dia. Okay, kejar. GG. Okay, nasib baik ada si Modric ni. Jadi. Alright. Nesri. Okay, Di Maria. Santai. Sini. Ada Rabiot. Laju sangat saya passing. Okay, kejar Mbappe dia. GG. Mantap GG. Memang betul-betul GG dia. GG. Ui, mantap Martinez. Baling sana. Okay, Iniesta. Alright. Pri. Pelanggaran ref. Kena cut. Okay, bagi sana. Alright, Pavard. Ke situ. Alamak. Ambil balik Pavard.
Mbappe, dia nak main 1-2, dia nak main 1-2, dia nak main 1-2 kan terlepas tu. Martinez, Martinez, Martinez kita kena gol. Kena golnya dengan Mbappe, bhai. Okay, okay, silap. Saya dah tahu dah dia nak main 1-2 tadi. Saya terpressure pula saya punya ni. CB. Okay, Di Maria. Sinilah Di Maria. Okay, Nesri. Alright. Tedik. Nesri. Malu. Keeper dia Donnarumma tinggi. Okay. Modric. Gaduh pula. Okay, passing, passing lagi player, player opponent. Passing lagi. Okay, Nesri. Aduh, Arnold dia tak relax, bye. Sana Di Maria, nice. Okay, Di Maria. Try, curl. Aduh, susahnya. Dapat lagi. Di Maria. Curl. Kulit je lah Di Maria ni. Okay. Nesri. Okay. Terik. Di Maria si tergulik je. Kenapa ni? Dia tak nak saya review dia untuk game yang ni. Untuk next game mungkin boleh. Eh, nak tukar player. Saya nak pakai CMF. Alamak. Tak apa-apa. Kita stay je dengan ni. Walaupun Iniesta dah tua. Dia punya stamina cepat habis. Kita mainkan je. Okay, opener masukkan Gonçalo Ramos. Wow. Okay, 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 bahaya. Ni nama, bau nak seram sikit dengan hak dia. Bawa bola ke situ pula. Modric. Nice. Pergi sana. Okay, Di Maria. Tanduk. Nesri. Nice. Di Maria, ambil bola tu. Okay. Mana Di Maria? Di Maria. Stunning Di Maria. Ya Allah, Di Maria. Memang tak nak gol ke untuk episod kali ni? Dia tak biasa lagi ikut dengan saya. Kita kena jinakkan dia dulu. Okay, last, last minute goal. Alright, Di Maria. Style terasa lembek sangat ah Di Maria ni. Okay, sana. Alright, Di Maria. Ah, kau nampak tu? Kau nampak? Memang lembek sangat lah. Sebab tu lah boleh dapat penalti. Aduh, 2-1. Okay lah, 59 position. Saya nak tukar baju dia lah nanti. Baju dia kalau versus dengan opener yang baju putih, susah nak nampak eh. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Wow, dapat 3 nominated contract. Itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye.